Masak boleh. Camel. Main sini. Baik. Camel. Buka angin. Nanti camel akan jadi camel. Ha. Kenapa dua sama tinggi? Memang ayat pun sama tinggi kan nak ambil. Ayat pun sama tinggi. Dua-dua sama tinggi. Kalau nak basuh tangan pun sama tinggi kan. Kalau nak ambil ayat budak ni sama parah. Tu fikir-fikir, sama tinggi aku rendah tak lagi. Apa yang benda yang rendah dia nak bongkok.